dari Kenya pun sampai juga di Majelis Pakatan Rakyat Hari Raya Aidilfitri bagi negeri Sabah. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya mulai ingin saya ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua kaum muslim muslimat dan juga rakan-rakan kita yang ada di sini dan di seluruh Sabah. Salam kasih. Tuan Guru Haji yang terhormat Haji Ari Binawang, Presiden PAS, pemimpin-pemimpin PAS, Saudara Jimmy Wong yang terhormat daripada Seri Tanjung, yang terhormat Dr. Hiu King Chiu dan juga pemimpin-pemimpin PKR, Saudara Roland Chia Setiausaha dan juga Haji Leban Setiausaha PAS, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Pada hari ini saya sebenarnya dibagi peluang ya untuk berucap di hari raya ini kerana saudara Jimmy Wong berkata saya delegate ucapan kerana beliau bersama dengan pemimpin-pemimpin mungkin berbincang sesuatu yang lebih mendalam untuk perjuangan Parti Pakatan Rakyat di Sabah. Jadi biarlah beliau bersama dengan pemimpin yang agung, tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita lihat pada hari ini, Hari Raya Aidilfitri, bukan senangnya kita melihat sekumpulan rakyat Sabah yang berbilang kaum, berbilang agama, bersama kita bersatu di satu upacara yang penting. Tuan dan puan, kalau saya ingat lagi, Sabah apabila mendapat kemerdekaan pada hari ini, hari semalam sebenarnya, pada 15 hari rakyat Sabah, negeri Sabah adalah bebas daripada jajahan British. Tetapi kita bersetuju untuk mendubuhkan satu federasi, yaitu Federasi Federation of Malaysia pada 16 September tahun 1963. Jadi beliau pada hari itu rakyat Sabah yang berbilang kaum, berbilang agama bersetuju untuk be part of Malaysia, ya, penubuhan Malaysia ini kita setuju sebab mendapatkan beberapa perjanjian yang penting sekali yang dipanggil Perkara 20. Itu adalah penting kerana itulah rakyat Sabah yang berbilang bangsa, berbilang agama mahu bersama kita menubuhkan satu negara yang baru dipanggil Malaysia. Tetapi baru-baru ini tuan-tuan dan puan-puan, kita lihat kerajaan UMNO Barisan Nasional sudah mempunyai tatik yang lain, sudah lupa kepada sejarah. Sudah pun mereka mengatakan sekarang kita sudah merdeka 55 tahun. Sebenarnya kita merdeka di Sabah ini hanya 49 tahun. Tapi tidak apa, kita semua tahu. Tetapi yang penting sekali, apabila UMNO Barisan Nasional membuat satu kejutan kepada rakyat di Sabah, terutama sekali rakyat beragama Kristian pada ketika itu, di mana mereka mengatakan perkataan Allah itu tidak boleh diguna di dalam kitab Al-Suci kita, yaitu Bible kita. Maka umat Kristian di Sabah dan Sarawak juga terganggu dan merasakan tertipu oleh UMNO dan Barisan Nasional dengan penubuhan Federation Malaysia ini. Tapi kita bernasib baik kerana dalam Pakatan Rakyat kita mempunyai satu parti yang besar yang dinamakan Parti Islam Se-Malaysia PAS. Kerana dengan pemimpin Tok Guru sendiri mengatakan dan memberi promise kepada kita, janji kepada kita dan juga mengatakan dengan secara umum bahawa perkataan Allah itu boleh digunakan oleh semua umat agama Kristian maupun lain agama, boleh digunakan. Itulah disebabkan kita di Sabah ini merasakan bangga bersama dengan Pakatan Rakyat, bersama dengan PAS. Walau sebelum itu kita masih ragu-ragu dan takut, tapi sekarang tidak, kerana mereka mempunyai satu pendirian yang berlainan daripada kerajaan Barisan Nasional UMNO ini, terutama sekali agama yang paling penting bagi orang Kristian dan bukan Islam. Tuan-tuan dan puan-puan, saya tidak ingin
berucap lebih lanjut karena mempunyai ramai lagi pemimpin-pemimpin yang ingin mengutarakan dan memberi ucapan yang lebih bernas ya daripada saya. Tetapi itu sajalah saya mengatakan pada tahun 2008 satu tsunami telah berlaku di Malaysia di mana 5 kerajaan negeri di Semenanjung telah jatuh di bawah pentadbiran Pakatan Rakyat. Tuan-tuan dan puan, inilah satu sejarah kerana selama-lama ini kita faham bahwa orang-orang Melayu ini di Semenanjung tidak mau mengundi parti DAP. Dan juga betul, parti DAP, orang-orang Cina juga tidak mengundi parti PAS. Tetapi pada 2008, suatu tsunami berlaku disebabkan penerimaan orang Melayu mengundi DAP dan juga penerimaan orang Cina mengundikan parti PAS. Itulah kejayaan kemenangan kita pada 2008. Jadi di sini pada hari ini saya harap ya perjuangan itu, pemahaman itu akan berlaku di Sabah. Karena ini di Sabah dikatakan satu Malaysia. Kalau kau tengok satu Malaysia adalah di Sabah. Dan itulah saya merayu kepada kerajaan yang akan datang ini, yaitu Kerajaan Pakatan Rakyat. Ingatlah bahwa satu Malaysia yang dibawakan oleh Barisan Nasional UMNO adalah salah. Disebabkan kalaulah orang Sabah boleh menggunakan perkataan atau dalam perkataan Allah itu di dalam Bible mereka dan mereka bersembahyang di Sabah dan Sarawak. Tetapi apabila mereka tiba di Semenanjung Malaysia, mereka tidak boleh menggunakan kitab itu. Jadi di manakah satu Malaysia tersebut? Di manakah satu Malaysia tersebut? Jadi adakah kita sampai di Kuala Lumpur, kita simpankan kitab ya, Bible tidak boleh digunakan? Ini tidak dibenarkan. Ini saya rasa salah. Dari segi satu Malaysia ini salah. Pasal satu Malaysia di mana-mana pun boleh digunakan. Dengan itu, tuan-tuan, salam sekali lagi, salam ubah. Dan juga salam Aidil Fitri. Selamat Hari Raya. Salam saya dan Mbak. Terima kasih.